Dr. Helmi macam mana? Okey ke? Boleh start dah? Boleh. Saya bila-bila masa je. I'm ready. Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good evening to all. So we'll begin our webinar today with Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillah. Alright, so I have a few housekeeping notes to make before we begin. I would like to seek your cooperation in completing this webinar by kindly to keep your microphone off to avoid any interruptions. And if you have any questions during the presentation, please write them into the comment section in your control panel, and you may send in your questions at any time during the session, and we'll do our best. We'll try our best to answer as many questions as possible during the Q&A session at the end of the webinar. So thank you for your kind cooperation and attention. All right. Okay. So, ladies and gentlemen, it is my pleasure to be your moderator today. I'm Rudy Muhammad from UITM Kedah, and on behalf of the organizing committees, I would like to extend a very welcome to all of you to the webinar of ENT 530 Principles of Entrepreneurship. The topic that we'll be discussing today is intellectual property. And thank you for taking some time off your busy schedule to join us today. And we hope you will learn a lot. Okay, and then I would like to introduce our guest speaker, Dr. Muhammad HELMI Muhammad KHAIR. He is a law lecturer in UITM Shah Alam and also holds the administrative position as the coordinator, legal and intellectual property management from Business Innovation Technology Commercialization Center, or known as BITCOM by UITM. Okay, Dr. Helmi also holds a PhD law from University Technologi Mara, Malaysia, Master of Laws, Intellectual Property distinction from Queen Mary, University of London, and Bachelor of Laws from International Islamic University of Malaysia, IIUM. And this is not the first time that he gives talks, so he did regularly give talks on intellectual property related issues, mainly on copyright law, and he himself also contributed lots of articles to the mainstream newspapers in Malaysia, such as New Straits Times and also the Urdu Side. So now, without further ado, please welcome Dr. Helmi to give us some insights on today's topic, intellectual property. Doctor? Okay. All right. Thank you very much, Encik Rudy, for the warm welcome. I've been given the topic on intellectual property. So basically today, what I'll be sharing with you guys are the basics and foundations of intellectual property. But as an introduction, I must warn you that the topic of intellectual property is a very, very, very huge universe. It cannot be finished within less than 2 hours. Yeah, back then when I was in law school, it took about 2 semesters to finish all disciplines under IP. But afraid not, at least for this particular session, I have drafted the module to at least apa tu boleh cater the audience from the non-law students, especially young minds in young generation such as you guys. Yeah. So I'll be sharing with you my slides. Tak banyak, dalam 40 slides, but banyak gambar actually, because the way I explain things is descriptive. I suka bercakap through points from the pictures. So
Let me share with you the slides. Cik Rudy nampak tak slide saya? Can you see my slide, Cik Rudy? Yes. Not appearing. Okay dah, Doktor. I can see. Okay. Okay, dah. Okay, so today, as I said tadi tu, kita buat santai je lah because hari Jumaat kan, semua orang dah dah laid back punya mood ya. So jangan risau, saya akan menerangkan basics ini dengan bahasa yang sangat-sangat mudah, especially untuk non-law audience ya. So hari ini kita akan bercakap tentang basics dan bagaimana pengaplikasiannya dalam konteks entrepreneurship ataupun keusahawanan ya. So basically, where is the next button? Sebentar. Saya punya slide stuck pula sekejap. How do I do this? Sekejap ya, my slides dia stuck pula. Annotation request. Oh, okay. So I dapat request. Some of you would like to buat some notes kot. Sebentar ya, sebab my slide is stuck now. During annotation, you cannot control the shared content until you stop annotating. Sekejap ya, ada orang nak note. How do I... Sebentar ya. Oh, dekat sini. Boleh tak Doktor? Atau Doktor nak stop sharing dulu dan baru share balik? Sekejap. Oh, stop dekat atas ni ya. Sebab tadi I dapat weird request to... Oh, here. Okay. Saya cuba lagi sekali. Share. This one. Okay, kita cuba. Okay, baru betul. Okay, now. Alhamdulillah. So, basically ada 5 perkara yang saya nak sentuh hari ini. Pertama adalah sedikit sebanyak pengenalan kepada harta intelek dan apakah kaitannya dengan entrepreneurship. Ya, sebab mungkin some of you might have questions datang pada seminar ni apa kena-mengena entrepreneurship dan juga IP. Kemudian kita akan turun kepada nombor 2, itu lebih kepada basics lah. Jadi saya tidak akan menyentuh ke semua lengan IP, hanya menyentuh kepada mana yang relevan dan berkaitan dengan entrepreneurship. Ketiga berkenaan dengan application procedures. Kemudian kita akan bergerak kepada nombor 4 tu yang best, sebab saya akan berkongsi 6 case studies, real case studies berkenaan yang saya ambil yang berkenaan dengan entrepreneurship je. And then yang kelima adalah conclusion dan juga best practices yang boleh anda aplikasikan dalam sesuatu projek keusahawanan. Now, kita bergerak kepada agenda pertama berkenaan introduction. Now, bila bercakap tentang entrepreneurship ataupun keusahawanan, banyak literature di luar sana yang berkongsikan kepada kita elemen-elemen sesuatu projek keusahawanan ataupun bila kita nak buat sesuatu bisnes, ada beberapa elemen yang penting untuk anda semua tahu. Jadi saya ambil daripada salah satu literature ni, dia kata ada 10 core business elements. So, kita ada elemen of forecasting, macam mana kita nak ramal profits, macam mana kita nak ramal this and that, and then ada part bahagian customer service, ada berkaitan dengan team management, time management. Jadi dalam diagram ini anda dapat lihat ada seketul yang kecil di sini tentang produk, ataupun dalam ada juga literature yang dipetik, dia kata itu adalah unique product. Jadi yang bahagian inilah sebenarnya yang menyentuh
tentang intellectual property. Ataupun bahagian inilah yang memerlukan pemahaman seseorang entrepreneur untuk mendapatkan protection kepada produk-produk yang mereka hasilkan. Walaupun elemen itu antara elemen yang terkecil dalam diagram ini, tetapi tanpa mendapat perlindungan yang kukuh terhadap produk anda, saya rasa you punya business organisation might fall. Perhaps some would take advantage from young ataupun new entrepreneurs in the market. Banyak kita dengar case of late kan, di mana big giant companies sometimes diorang mencuri idea-idea daripada entrepreneurs kecil-kecilan yang baru bermula. Jadi atas dasar itu, penting untuk anda semua tahu bagaimana untuk mendapatkan perlindungan harta intelek ke atas produk-produk yang telah anda hasilkan. That's number one. Number two, saya perlu tekankan di sini bahawa bukan kesemua produk yang kita hasilkan itu boleh dan layak diberikan perlindungan harta intelek. I repeat, bukan kesemua produk yang kita hasilkan itu boleh diberikan perlindungan harta intelek, kerana ada beberapa steps dan requirement yang perlu dipenuhi sebelum perlindungan harta intelek diberikan, mengikut kepada kategori-kategori yang kita akan gunakan untuk mendapatkan perlindungan pada produk yang telah kita bangunkan. Okay, now sebelum kita bergerak dengan lebih jauh, saya nak perkenalkan dulu IP ekosistem, terutamanya di Malaysia lah, because kita punya konteks seminar kita hari ini adalah konteks Malaysia. Semua orang saya rasa tahu MIPO, Perbadanan Harta Intelek Malaysia. Jadi ini adalah badan yang bertanggungjawab dan diberikan mandat untuk mengurus tadbir perihal harta intelek di Malaysia. So this is the body, this is the organisation that would help administer IP related matters in Malaysia. Jadi adalah beberapa cabang harta intelek yang mereka akan uruskan mengikut akta-akta tertentu, mengikut cabang-cabang harta intelek yang berkaitan. Contohnya kalau kita bercakap tentang patents, tadbir urus mereka itu perlulah selari dengan kehendak undang-undang di dalam Akta Patent 1983, Copyright Act 1987 dan so on and so forth. Dan ada lagi satu organisasi iaitu Department of Agriculture, Jabatan Pertanian. Mereka diberikan mandat untuk mengawal tadbir urus new plant varieties ataupun tumbuhan-tumbuhan kacuk baru. Kadang-kadang ada petani-petani ataupun mereka yang terlibat dalam agriculture kan, bila mereka ada buat kahwinkan pokok yang di Malaysia mungkin tak nampak sangat, tapi kalau kita pergi kepada negara seperti di US, sangatlah famous New Plant Varieties Act. Kena ada satu lecture on this ya, because very interesting. Kalau you all tengok dia punya example, dia orang buat orchid pelbagai warna tau. So variant orchid warna baru itu is actually a new variety of orchid. So that can be protected as a special kind of intellectual property. Ada juga yang menjadi perdebatan baru-baru ini, saya tengok mereka menghasilkan kacuk baru tumbuhan cannabis, pokok ganja. So macam-macam lagi lah. So nak ceritanya for new plant variety ni, saya perasan dia tak famous sangat di Malaysia perbincangannya. Tapi kalau you bergerak ke US, terutamanya memang sangat-sangat famous. Tapi saya tak akan sentuh itu because yang lebih relevan hanya ada beberapa cabang harta intelek sahaja ya. So ini adalah the IP ecosystem. Now mari kita bergerak kepada basics and foundations of IP. So jangan risau, ini saya tak akan sentuh secara mendalam, hanya beberapa elemen-elemen penting sahaja ya. Now listen very carefully. Now I have to state this many times because and I hope you guys tidak mengulang kesalahan yang sama yang saya selalu nampak dan dengar di luar sana. Apabila kita bercakap tentang perkataan intellectual property ataupun harta intelek, dia sebenarnya adalah satu cabang, undang-undang. Ya, undang-undang ni guys, dia besar. Ada undang-undang jenayah, ada undang-undang keluarga, ada undang-undang kontrak, ada undang-undang tort, ada undang-undang this and that.
undang-undang komersial. Ya, so undang-undang harta intelek itu juga adalah salah satu cabang undang-undang. Jadi perkataan intellectual property atau harta intelek itu adalah satu umbrella term, satu terminologi yang luas mencakupi beberapa cabang-cabang di bawahnya. Jadi itu adalah poin pertama yang saya nak anda semua faham. Bila nampak perkataan harta intelek, anda semua tahu bahawa ia adalah sejenis cabang undang-undang. Dan di bawahnya baru ada beberapa pecahan intellectual property. Kita ada pecahan yang pertama patent, kedua copyright hak cipta, ketiga trademark cap dagang, industrial design reka bentuk industri, plant varieties iaitu varian baru tumbuhan, geographical indication indikator petunjuk geografi, confidential information dan juga layout design of integrated circuit. Now, baru anda faham, okey, di bawah lembayung perkataan harta intelek itu dia ada banyak cabang. Atas dasar itu, saya nak ulang sekali lagi, atas dasar itu jangan mencampur adukkan terminologi-terminologi ini. Ya, saya pernah lihat ada dalam surat khabar pun dia orang pernah buat reporting tapi salah cara reporting. Mereka kata mereka perlu patentkan buku tersebut. You tak boleh patentkan buku sebab patent is a different universe of intellectual property. Buku falls under a different branch. Nampak tak? Ataupun you nak kata, tak boleh ke kita copyrightkan industrial design tu? Dia tak boleh. You kena tahu bahawa setiap cabang itu dia ada rumah dia sendiri. Dia ada classroom dia sendiri dan you tak boleh campur adukkan terminologi tersebut. Jadi itu adalah perkara yang antara perkara penting saya hari ini saya nak instill in your mind that when you use this terminology, you don't mix up perkara-perkara ini. Baru kita boleh properly belajar apakah cabang-cabang yang spesifik ini ya. Nah, kalau anda dapat lihat di skrin ini, yang sebelah skrin kiri saya lah sekarang ni, patent, copyright, industrial design dengan trademark ni, ini adalah yang relevan lah selalunya dengan entrepreneurs. Antara empat ni, kenapa dia stop? Sekejap, antara empat ini, patent, copyright, trademark, industrial design yang kiranya cabang yang tertua lah, cabang senior yang selalunya yang muncul dahulu ada yang tiga ni. Patent, copyright dan trademark. Industrial design, plant varieties, GI, confidential information, layout design of integrated circuit ni dia agak modern. Dia agak later baru dia muncul. Tetapi dalam universe intellectual property ni yang kiranya yang geng-geng senior ni adalah macam patent, copyright dan juga trademark. Kerana mereka ada bersusur galur dari sejarah kurun ke-15 ke-14. Dari situ dia memberanakkan hak-hak tertentu walaupun dia tidak dipanggil patent misalnya, tapi kita faham bahawa itu adalah patent. So ini adalah gambaran kasar tentang cabang harta intelek. Tapi untuk tujuan hari ini saya hanya akan memberikan tumpuan kepada empat di kiri skrin saya, iaitu patent, copyright, trademark dan juga industrial design kerana itu yang berkait rapat dengan usahawan. Now, kita bercakap yang pertama dulu berkenaan dengan patent. Patent ni dia, kalau anda jumpa perkataan patent ataupun kalau dia adalah berkaitan dengan inovasi teknologi yang baharu di dunia, kita boleh dapatkan patent. Jadi patent tu apa benda? Patent ni sebenarnya satu bentuk exclusive right atau dalam certain buku dipanggil hak yang bersifat negatif. Negatif nanti saya explain. Patent ni apabila anda berjaya menghasilkan sesuatu inovasi atau teknologi baru yang pertama di dunia, teknologi itu boleh diberikan perlindungan patent. Ada perbincangan yang lebih mendalam, katanya patent ni adalah a system of barter. Barter in what sense? Patent is a system of barter. Macam mana tu sir? Maksudnya, kita sebagai inventor, kita dah bereksperimentasi, kita berjaya menghasilkan sesuatu patent yang baharu. So itu kita punya, kita nak pegang dan kita nak commercialkan. Jadi kerajaan akan cuba membantu memberikan perlindungan kepada patent owner
pada masa yang sama kita kena kita kena disclose kita punya maklumat tentang cara untuk membuat patent tersebut kepada kerajaan melalui dia punya ejen yang dilantik, iaitu MYPO lah. Itu adalah perbincangan yang agak mendalam. But overall, apa yang saya nak anda semua faham bahawa apabila bercakap tentang patent, dia menyentuh tentang teknologi baharu. Bila saya kata baharu, bermaksud itu adalah teknologi yang pertama di dunia. Tidak ada yang sama dengannya. Okay. Now, having said that, maksudnya macam ni, kalau kita nak dapatkan perlindungan patent, dia ada 3 requirement yang perlu dipenuhi. Pertama, patent tersebut perlulah new, iaitu novel. Maksudnya invention dan teknologi anda itu adalah yang pertama di dunia, tidak ada lain yang sama dengannya. Yang kedua, dia perlulah mempunyai inventive step, iaitu perlu mempunyai langkah berdaya cipta. Dia cara untuk membuat sesuatu patent itu tidak bolehlah terlampau obvious, terlampau jelas kepada orang-orang yang mahir di dalam bidang tersebut. Kalau orang-orang yang mahir di dalam bidang tersebut, yang mempunyai skill dalam bidang tersebut, dia boleh agak dah sebenarnya kalau dia buat macam ni, campur ni, oh this is the product. Jadi kita punya patent tu dia tidak mencapai makam patent, dia ada makam lain dia. Yang ketiga adalah industrially applicable. Maksudnya patent yang kita hasilkan itu adakah boleh di-apply dan dihasilkan secara banyak, mass produce ya. Nah, kalau kita berjaya memenuhi ketiga-tiga requirement ini, barulah kita boleh mendapat perlindungan patent ke atas teknologi baharu itu. Nah, kalau kita dah dapat perlindungan grant daripada kerajaan untuk perlindungan patent, kita punya patent itu boleh diberikan perlindungan selama 20 tahun dari tarikh pemfailan ya. Nah, mungkin ada yang bertanya, "Sir, kalau lepas habis 20 tahun tu apa yang jadi?" So, kalau lepas habis 20 tahun tu maksudnya kita punya patent dah lapse, dah tamat dah tarikh luputnya, maka patent itu akan menjadi knowledge di dalam public domain. Maksudnya patent cara nak buat patent anda itu akan dikongsi beramai-ramai di dalam ranah awam public domain. Jadi sesiapa saja boleh menggunakan dan membuat patent daripada anda tanpa mendapatkan perlisenan ataupun kebenaran daripada anda ya. Now, this is something new perhaps. Ini adalah antara patent yang famous, yang terkenal dari Malaysia. Anda semua tahu kan yang bekas nak buat telur separuh masak tu, sebenarnya bekas itu adalah hasil inovasi reka cipta oleh Datuk Hugh Ahkau, our very own Malaysian ya, yang berjaya menghasilkan bukan mesin bekas untuk buat telur separuh masak. So ini adalah antara, dia ada banyak lagi, kalau anda semua boleh through Google tu boleh nampaklah ada about 10 or a number of patents yang famous sebenarnya datang daripada negara kita sendiri. So ini adalah antara yang terkenal lah. Now, mari kita bergerak kepada elemen yang kedua ataupun komponen IP yang kedua yang dipanggil trademark. Dan ini adalah komponen IP yang paling rapat dan paling relevan dengan usahawan. Kan bila usahawan ni dia nak buat bisnes, dia need something to represent the business in order to create brand loyalty so that customer would continuously use their service and product. Maka perlu ada trademark. So trademark ni apa benda? Trademark ini atau dalam bahasa we call it as cap dagang. Now, kalau kita tengok pendefinisian, trademark is defined as a distinctive symbol that identifies particular products of a trader to the general public. Daripada pendefinisian ini, the glaring element adalah distinctive symbol. Dia boleh jadi dalam satu bentuk nama, gabungan nama, logo, gabungan logo dan nama, tetapi simbol itu haruslah distinktif. Distinktif ni maksudnya dia perlulah, kalau dalam bahasa paling loose, dia kena, how to say this, dia tak boleh sama, dia tak boleh common, biasa macam orang lain. Dia kena bila orang tengok you punya trademark tu, orang tahu bahawa produk yang dijual di bawah trademark itu kepunyaan anda. So itu adalah another point
di mana trademark haruslah berfungsi sebagai indicator of origin. Dia bila orang tengok, orang tahu bahawa produk itu adalah daripada Shell. Kalau you guys masuk Maidin, ya, dalam kepala kita ni nak beli kicap tamin, anda lalu dekat lorong kicap-kicap tu, anda dah tahu nak ambil kicap yang mana satu dengan melihat logo. So that's the function of logo. Maksudnya dia nak create satu connection antara customer dan juga, yes, thank you, uniqueness of our brand tu untuk establish connection as a business owner and the customer. So you need something in the middle, which is your trademark. Dan trademark ni haruslah distinctive supaya orang kenal. Bila tengok trademark ini, orang faham bahawa it comes from you, bukan from other shops or other entrepreneurs. So itu adalah takrifan tentang trademark. Now, dia ada satu sejarah seronok, gembira, interesting tentang trademark ni. Zaman dahulu kala, trademark ni dia digunakan sebagai chop pada kotak dagang tau. You bayangkan zaman-zaman tahun 14, kurun ke-14, kurun ke-13 di mana orang berlayar dengan kapal. So mereka akan transport barang-barangan itu dengan laut. Itu adalah antara transportation utama pada time itu kan. Jadi pemilik barang ni bila dia nak hantar daripada point A ke point B melalui kapal, mereka akan chop sesuatu pada kotak barang dagang mereka. Kerana apa? Kerana kalaulah dalam en route to point B itu tiba-tiba ada taufan bencana berlaku and then kapal itu pecah and then barang-barang dagang itu hanyut dan dibawa ke mana-mana tempat, people would know that this barang dagang miliknya adalah siapa dengan melihat logo-logo tersebut. Itu adalah antara catatan sejarah lah bagaimana trademark itu bermula dan berkembang sehinggalah menjadi fungsinya sebagai satu source identifier. Macam yang saya cakap tadi tu, orang tengok trademark itu, orang tahu itu daripada kicap tamin. Orang tengok bila you nak pergi drive kereta, minyak kereta dah nak habis, you nampak logo cangkrang tepi jalan tu, you tahu itu adalah Shell station. It's a source identifier. Now, bila time goes by, the function of trademark has also evolved, di mana kita nak menyelamatkan consumer daripada confusion. Ya, kadang-kadang orang akan mengambil manfaat, piggybacking daripada kita punya nama dalam trademark itu dengan mencetuskan kekeliruan dalam pasaran. Jadi adalah beberapa perkara yang boleh dilakukan oleh trademark owner untuk stop that from happening. Now, trademark ini dia punya term of protection adalah 10 tahun, tetapi dia boleh di-renew lagi for another term of 10 years. Once the period of 10 years lapse, you boleh renew lagi for another 10 years. So practically speaking, antara kesemua IP yang kita akan bincangkan ini, trademark adalah satu-satunya elemen ataupun branch of IP yang boleh hidup sehinggalah ke hari kiamat. As long as you renew the trademark, 10 years lapse, you renew, 10 years lapse, renew, 10 years lapse, renew, nanti you tak nak pakai lagi dah lah. Tapi secara teorinya, trademark adalah antara IP yang bertahan lama, boleh bertahan sehingga lama, dia tak ada tarikh luput selagi kita renew. So that is about trademark. So ini adalah yang famous lah, saya menggunakan Khairul Aming as icon, dia icon entrepreneurs kan. So kalau dalam you guys tengok dia punya produk sambal nyet berapi ni, dalam kotak biru ni yang sebelah kanan skrin ni, sambal nyet berapi adalah a registered trademark. Bila saya tengok website MyPo, yang mendaftarkan itu adalah Khairul Amin sendiri, nama dia sendiri yang daftarkan. Selalunya orang guna agent sebab yelah bila nak go through legal process ni, you kena someone yang bidangnya lah. Tapi itu yang saya respect lah Khairul Amin ni, meaning benda-benda macam ni pun dia lagi cuba nak buat sendiri kan, and registered, successfully registered. So yang trademark sambal nyet berapi ni hanya dia sahaja yang boleh pakai, dan kalau orang nak beli sambal nyet berapi tu, orang boleh tengok
Orang boleh tengok this logo, orang boleh tahu itu adalah daripada Khairul Amin. Walaupun ada juga usaha-usaha yang cuba untuk menunggang, tapi takkan sama dengan apa yang samban yang Khairul Amin buat. Takkan sama tu maksud saya ialah dari satu aspek rasa dia punya sambar tu. Yang kedua adalah the trademark. Kalau you guys tengok, Khairul Amin dia pernah share dia punya strategi tentang macam mana dia uruskan dia punya IP portfolio lah. Dia tak sebut IP portfolio, tapi saya mentakrifkan dia, faham. Dia ada certain dia print benda tu di atas certain kertas yang quality sikit, and then dia ada certain mechanism supaya orang-orang tidak tertipu dari membeli samban minyak berapi yang fake. So itu adalah salah satu fungsi trademark inilah, bahawa supaya kita tidak terjebak dalam membeli barang-barang yang fake. So this is another example di Malaysia ya. Ni yang famous lah, Time ya. So kalau kita buka website MyPo, kita pergi dekat search database tu, oh Time memang melambak dia punya trademark yang ini, and then ada pelbagai apa tu representation of the trademark. So that's about a trademark. Kita bergerak kepada branch yang ketiga, which is copyright. Nah, copyright ni adalah, nama pun copyright, meaning asalnya dahulu kala copyright ni adalah the right to make copies. Kalau anda nak tahu, zaman-zaman dulu kita tak ada IP nama copyright ya. You kena bayangkan zaman-zaman dulu orang ni dia tak ada mesin photostat. Tak ada mesin photostat. So apa orang buat zaman-zaman dulu? Bila dia nak sebarkan dakwah ke kan, zaman-zaman dekat UK, England, you kena bayangkan zaman-zaman yang lama-lama dulu. Bila dia nak sebarkan dakwah palsu tentang orang ni ke, atau dia nak sebarkan magazine ke, dia tak ada mesin photostat. So bila ada satu teknologi yang boleh print, ya, dia boleh tekap benda tu, and then you boleh buat buku, orang boleh tiru tau penulisan-penulisan orang lain dengan mudah. Jadi masa itulah copyright ini muncul, agar copyright ini hanya diberikan kepada the publisher. Seorang yang boleh publish benda tu ada hak untuk the right to make copies of the book. Asalnya dahulu kala begitu tau. Tapi dah lama-lama copyright ini dia dah bukan tercakup kepada right to make copies, tapi dia berkembang biak. So you boleh kontrol macam mana kita punya karya itu boleh disebarluaskan, you boleh kontrol bagaimana karya kita itu boleh dipersembahkan kepada khalayak umum. Jadi itu adalah susur galur perkembangan copyright. Tapi berbalik kepada essence apakah itu copyright? Copyright dia memberikan perlindungan kepada hasil karya kita yang original. Original here bermaksud kita tidak meniru daripada orang lain. Itu adalah hasil yang kita buat sendiri, hasil titik peluh kita sendiri. Bukannya kita ambil dan ciplak daripada orang lain ya. Now, perlindungan copyright dia formula dia sedikit berbeza. Ini kita panggil formula PMA, Post Mortem Actuaries formula, di mana dia menggunakan formula life of author plus 50 years. Dia ada lagi exception, perbezaan mengikut keadaan, tapi secara general perlindungan hak cipta ni sangat panjang. Life of author tambah lagi 50 tahun. Maksudnya selagi mana pencipta buku, penulis buku itu hidup, copyright itu akan hidup, copyright itu ada. Bila dia dah meninggal dunia, undang-undang top up lagi 50 tahun supaya dia punya waris dapat menikmati royalty daripada penggunaan karyanya lah. Dia ada perdebatan tau tentang tempoh perlindungan hak cipta yang panjang, tapi saya tak nak kupas lah. Tapi kalau anda semua nak tahu, anda boleh cari dalam internet. Memang ada perdebatan tentang perlindungan hak cipta yang terlampau panjang. Ada juga gerakan-gerakan sekarang yang cuba untuk memendekkan tempoh perlindungan hak cipta kepada, bukan ambil formula PMA lah, dia kena ambil formula 25 tahun sahaja ke ataupun 50 tahun sahaja. Tetapi ada kajian dalam, saya pernah baca satu kajian ni, dia kata dia buat quantitative study dan dia dapati, dia buatlah, dia run the data dengan this economic theory lah bla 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 bla. Sebenarnya the right amount of, the right term of protection shouldn't be life
plus 50 years. It should be about 25 years. So apa yang kita ada sekarang ni sebenarnya terlampau panjang. Tapi as the law stands, this is the formula for copyright protection. So apakah karya-karya yang boleh mendapatkan perlindungan hak cipta ni? Dah ada 2, 4, 6, 7. Yang famous would be literary work lah. Literary work ni karya-karya bertulis, musical, lagu, artistik. Ya. Artistik ni karya-karya yang bersifat macam kesenian lah, macam gambar, macam arca, broadcast. Ya, broadcast ni famous sebab kalau anda semua minat Gegar Vaganza, saya follow lah Gegar Vaganza kan. Kadang-kadang bila Astro dia ada hak broadcast ke atas siaran Gegar Vaganza tu. So dia Astro ni dia tayangkan Gegar Vaganza dekat YouTube dia. Tapi Gegar Vaganza yang ditayangkan dekat YouTube dia tu dia tak penuh. Dia ada, siapa yang follow Gegar Vaganza tu fahamlah apa yang saya cakap. Dia macam contoh ada 10 peserta, dia tunjuk 3 peserta je. So the peserta yang lain tu dia akan ganti dengan program artis-artis lain menyanyi ke, buat komen and all. Now, kenapa itu berlaku? Sebab Astro dia ada pegang hak untuk broadcast program itu yang hanya boleh diberikan kepada subscribers of Astros lah. Takkan dia nak tayangkan ke 10 episod of Gegar Vaganza secara penuh. Dekat TV pun dia tayang, dekat YouTube pun dia tayang. So tidak adil kepada subscriber dia yang lain of Astro. So itu adalah hak broadcast yang kita cakap tu lah. Dan bola lah, in the current would be bola. Ada certain TV station, mereka membeli hak untuk broadcast siaran siaran bola sepak. Sekejap saya dapat request untuk annotate tapi I tak boleh approve, nanti stuck saya punya presentation, sorry. So ini adalah karya-karya yang boleh diberikan perlindungan hak cipta. See, I have saya dah agak dah bila muncul je saya kena stop sekejap, lepas tu saya kena share balik. So, bila saya dapat request tu nanti dah akan start saya punya presentation. Kejap Okay, now better. Now, saya nak share dengan anda semua satu case yang menarik. This is what we call as monkey selfie case. Ni masih lagi di dalam copyright, tapi ini adalah satu case yang sangat-sangat best sebab dia menguji yardstick, dia menguji ruang legar copyright tu. Setakat mana copyright protection itu boleh diberikan. Jadi apa yang pernah saya dah present benda ni dekat satu conference. Jadi I'm going to share with you again. Kes ni berkenaan dengan monyet ni. Ada seorang fotografer ni, dia dari UK I think. Dia pergi ke Indonesia. So bila dia pergi ke Indonesia, dia suka tangkap gambar binatang, dia suka tangkap gambar wildlife, and then bila dia pergi Indonesia tu, dia tinggalkan dia punya kamera dekat tepi hutan, and then dia observe lah sekumpulan monyet, monyet ni lah keluarga monyet ni, the species ni. So to his shock, tiba-tiba monyet yang tangkap gambar ni namanya Naruto. Dia pergi ambil kamera fotografer ni, dan monyet ni ambil dia punya own selfie. So David then, long story short, David then went back to his country, and then dia tengok ada banyak gambar selfies monyet ni, dan this is the famous fotografi gambar itu yang diguna pakai untuk dipublish di dalam buku. So this monkey selfie became viral. Semua kata macam mana monyet ni pandai tangkap gambar, bla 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 bla. Orang tengah seronok-seronok menikmati this happy event ni, monyet tangkap gambar sendiri. Tiba-tiba muncullah si PETA ni. PETA ni kan NGO for animals welfare kan. So PETA dia saman fotografer ni. PETA kata fotografer tu tak boleh publish ataupun jual gambar monkey selfie ni. PETA kata pemilik gambar ini adalah monyet itu sendiri. Sebab monyet itu yang ambil gambar dan dia tangkap gambar selfie dia sendiri.
it sounds ridiculous, but to some people it boleh diterima, tapi bila you fikir dengan lebih mendalam, Pita punya argument tu macam tak betul. Macam mana you nak bagi hak cipta kepada seekor monyet? Tapi they try to test the copyright boundary tau. So David, of course the photographer tu bila dari saman, dia takkan nak berdiam diri. Dia kata, there is no such thing as animal can hold copyright. Jadi dia kata sebenarnya pemilik hak cipta dalam gambar ini adalah dia sendiri, sebab dia yang letak kamera tu kat situ, dia yang tentukan angle mana, dia yang duduk and observe. So dia kata gambar ini bukan dimiliki oleh Naruto, gambar ini dia sendiri. Now, kes ni pergilah kepada mahkamah di US dan long story short, mahkamah berpendapat bahawa Pita tu merepek. Ya, mana ada kita tak boleh, mana ada such thing as kita nak bagi copyright kepada haiwan. Kalau you tengok dia punya court proceeding, interesting, memang lawyer untuk Pita ni kena balun lah, orang kata kena balun dengan hakim. Sebab hakim kata kau ni apa raise merepek kau punya kalau kita bagi copyright kepada binatang, macam mana binatang ni nak take advantage from the copyright? Lepas tu I ingat lagi hakim tu tanya, hakim tu kata Naruto ni dia beranak pinak ke? Dia ada anak yang boleh dapatkan benefit daripada royalty gambar dia ke? So at the end of the day, the court dia bagi opinion kata there is no such thing as copyright diberikan kepada haiwan kerana language of Akta Hak Cipta US tidak menyebut secara zahir bahawa copyright boleh diberikan kepada haiwan. Berhati-hati dengan kenyataan itu kerana kalau Akta Hak Cipta itu diubah membenarkan author kepada non-human seperti artificial intelligence, there could be satu zaman di mana kita boleh menyaksikan bahawa binatang-binatang juga non-human creation boleh memegang hak cipta. Tetapi setakat tarikh saya bercakap ini, so far saya masih belum jumpa lagi mana-mana negara yang mengiktiraf binatang sebagai pemegang hak di dalam, especially for hak cipta. So itu adalah case yang very very interesting. You can read yourself nanti. But that is the essence of this case, ya. Now kita beralih kepada yang terakhir, which is about industrial design ataupun reka bentuk industri. So reka bentuk industri ni dia tak sama macam adik-beradik dia yang lain. Reka bentuk industri ni dia protect appearance, rupa bentuk luaran, rupa bentuk sesuatu yang cantik dan sedap mata dipandang. Ya, so kalau you tengok dekat slide ni, kerusi ni kan bentuk zigzag. So to some people nampak kerusi ni sangat cantik, but as long as it is beautiful, aesthetically pleasing, then boleh dapat perlindungan industrial design. Tetapi design itu perlulah novel juga sebenarnya, ya. Yang pertama, yang baru, tak ada orang lagi yang boleh buat design macam ni. So ini adalah industrial design yang saya suka share, industrial design kerusi ottoman bentuk karipap ni. Mana-mana talk yang saya pergi saya akan share because this is a perfect example of industrial design dalam furniture. Kalau you tengok, tak pernah pun kita tengok kerusi bentuk karipap. Dan tak silap saya, tim Profesor Dr. Khairul Adlin from UPM ni, dia menghasilkan kerusi-kerusi daripada kuih-kuih tradisional. Kuih talam pun ada juga kuih talam, tapi this is the most famous lah, kuih bentuk kerusi bentuk karipap. So perlindungan diberikan kepada bentuk kerusi ini yang menarik, persis. Bukan persis, ni memang karipap rupanya kan. Ini adalah ini memang extravagant example from US, berus jamban yang diberikan kepada tak tahulah siapa pemiliknya, tapi interesting sebab diberikan perlindungan reka bentuk industri even kepada bentuk yang macam ni, macam berus jamban muka macam Donald Trump. So ini pun dapat juga perlindungan ID di US, ya. Okay, so kita dah habis berkenaan dengan kesemua empat yang saya sebutkan tadi tu. So in summary, kalau you guys tak faham apa yang saya cakap sebentar tadi, saya akan summarize dengan gambar ini. Kalau anda lihat gambar ini, botol spritzer ni, kita boleh tengok ada beberapa aspek copyright, aspek harta intelek yang kita boleh mohon. Jadi
perkataan spritzer itu adalah di bawah trademark kan, dia sebab adalah satu logo milik syarikat yang menjual air ini kan. Kalau bentuk botol ini pun berkemungkinan boleh diberikan perlindungan ID kalau bentuk botol ini adalah bentuk yang baru. Tulisan-tulisan pada label spritzer ini, contoh dia tulis air mineral semula jadi yang ditadah di Gunung Kinabalu selama 10 tahun. Dia bercerita tentang air yang dijual itu boleh diberikan perlindungan di bawah copyright sebab for literary works kan. Kalau botol ini dia ada satu teknologi baru, contohnya kalau kita tekan kepala botol tu, air tu boleh magically disappear and then air tu terus masuk perut kita. So ini adalah inovasi yang pertama di dunia, tak pernah dibuat orang ya. Tekan kepala botol tu, air hilang, masuk dalam perut terus. Jadi teknologi ini boleh diberikan perlindungan di bawah patent kerana ia adalah satu inovasi dan teknologi yang baru pertama di dunia. So my point is, daripada satu produk yang anda hasilkan ini, beberapa cabang harta intelek kita boleh gunakan untuk dapatkan perlindungan. So itu adalah summary of IP 101. So I hope you guys dah faham sedikit sebanyak tentang cabang-cabang yang berbeza tersebut yang pentinglah ke dalam konteks entrepreneurship ya. Now, application procedure saya tak nak sebut panjang sebab nanti sampai kiamat tak habis. Tapi kalau nak tahu application procedures, anda semua boleh lihat dalam website MyPo. Kalau anda lihat dalam website MyPo kan, dia ada tab-tab yang di atas ni tau. So di dalam tab-tab ni dia ada melampirkan maklumat-maklumat berkenaan dengan cara permohonan IP, tetapi saya nak highlight satu benda yang agak ada persamaan dalam prosedur permohonan IP ni pada bahagian search. Ya, search ni maksudnya carian ya. Terpakai dalam contohnya patent, trademark, industrial design. Di mana selalunya kalau kita nak buat permohonan dengan MyPo, kita digalakkan untuk membuat carian dahulu. Carian tu apa benda se? Carian tu maksudnya bila kita dah hasilkan sesuatu trademark misalnya, cuba kita cari dalam MyPo punya database tu sama ada tak trademark yang dah macam kita. Sebab kalau dah ada trademark yang macam kita, kebarangkalian sangat tinggi permohonan trademark kita akan ditolak kerana trademark ini adalah first come first serve punya registration and protection. So siapa-siapa yang dah diregisterkan dulu, dia yang dapat dulu perlindungan trademark. Bayangkan kalau anda tak buat search, anda terus buat permohonan trademark dengan MyPo, terang-tang kena tolak, dah buang duit, buang masa. Yang kedua, search ini terpakai dalam patent ya. Patent ni sebab lagi penting dalam patent sebab patent ni dia kena pastikan inovasi kita tu baru dan pertama di dunia. Jadi search ini tugasnya adalah untuk memastikan bahawa patent yang kita hasilkan itu sebenarnya benar-benar baru. Okey, now siapa yang nak buat search ni? Kalau kita bukan orang yang mahir untuk membuat search terutamanya tentang patent, kita boleh panggil agent. Bayarlah sedikit, bukan sedikit banyak, especially for patent. Tapi kadang-kadang kalau macam trademark, kalau saya tak silap kita boleh isi certain borang, kita boleh minta MyPo tolong buatkan search untuk kita. That is for trademark. Kalau copyright tak perlu buat search because perlindungan hak cipta adalah automatic. So tak perlu, cuma kita digalakkan untuk mendapatkan sijil copyright daripada MyPo kalau jadi apa-apa in the future. Okay, now we are going agenda nombor 4. Case study and then kita dah nak habis juga. Tapi now this is interesting. So tolong buka mata semua tengok because I'm going to share with you 6 case study yang sangat menarik. Real case study berlaku di Malaysia dan ini seputar entrepreneurship lah. Entrepreneurs ya. Now case yang pertama, this one, ini berlaku kalau saya tak silap tahun 2016 atau 2017. This is my first I joined UITM 2016. Saya dijemput untuk bagi talk on IP. This is the first slide slide yang saya gunakan untuk pembentangan IP masa tu. Case ni, masa tu kebetulan pula case ni tengah viral pasal produk donut scarf. Kalau you all tengok dekat kotak yang sebelah kiri warna pink ni kan, tengok pula dengan karya sebelah kanan ni. Sebiji-sebiji ya.
Dia bukan ni kita panggil memang direct copying, literal copying sama sebiji. Dia tak ubah sikit-sikit pun. Sebenarnya kalau you ubah sikit-sikit pun, kalau karakter karya asal itu masih lagi kita nampak, you masih lagi boleh dianggap sebagai infringing somebody's copyright. Tapi dalam kes you tengok this is literal copying, sama one to one, A to A, B to B, C to C. Karya sama. So benda ni viral dalam Twitter sampai diorang jumpa siapakah pemilik karya asal ni, which is the Shinji Tsuchimochi ni. So Shinji Tsuchimochi ni kata, basically dia kata, betul lah itu saya punya karya. Okay lah, thank you Malaysians for letting me know this. Banyak komplain yang saya dapat. Lepas tu dia kata lah, saya harap semua orang patut lebih bertanggungjawab bila nak, berurus niaga atau membuat perniagaan, bukan dengan cara begini, mengambil karya seseorang untuk digunakan kepada you punya business. So, lepas tu dia akhiri, dia kata, no, never mind, I will continue drawing my artwork. So, in a return kan, walaupun dia tak buat apa-apa untuk saman ke apa, tapi at least orang tahu karya dia, Shinji. Orang tahu nama Shinji Tsuchimochi. Tapi kalau kita cakap secara etikanya, tak betul lah, tak boleh lah buat macam ni. Sebab you mengambil orang lain punya copyright untuk tujuan business you. So that is the first rule as an entrepreneur. Later bila you ada produk, janganlah buat begitu. Better you spend you punya duit sendiri, hire graphic designer kalau tak kerti lukis sendiri, you bayarlah so that you can have your own artwork to be used in your business. So this is the first case study. Dia tak pergi mahkamah lah, cuma pernah viral sekitar tahun 2016-2017 ya. Now case study yang kedua ni lah, saya rasa ni semua orang tahu tentang daging harimau menangis. Alkisahnya Mak Nilofa dia nak mendaftarkan perkataan harimau menangis tu. This one. Dia dah tarik balik permohonan ni bila dah viral dan orang marah ya. Orang marah sangat-sangat sebab saya fahamlah kenapa orang marah, tapi saya rasa saya faham strategi anti tini ni, tapi disebabkan tak tahulah, mungkin sebab sentimen orang tak suka family dia ke apa ke, kita letak ke tepi dulu. Tapi deep down ni saya faham anti tini ni cuba nak mendaftarkan harimau menangis, tetapi cara dia bercakap tu mungkin menyebabkan orang salah interpret, seolah-olah dia nak claim perkataan harimau menangis tu. So halfway dia terpaksa stop dia punya application sebab based on my analysis pun dia akan kalah pun. Dia tak boleh sampai registered stage pun. Sebab perkataan harimau menangis dia adalah satu perkataan yang very very common pertama. Kenapa tak boleh kita register, berikan perlindungan trademark kepada perkataan yang common? Kerana kalau undang-undang memberikan perlindungan kepada satu perkataan yang common digunakan, dia akan menghalang entrepreneur dan trader lain untuk menggunakan nama yang sama. That's number one. Number two, you tengok graphical representation of harimau menangis. It kan very very plain. Warna, even the font of the word, dia tak distinctive. That goes back to my point just now. Bila you nak buat sesuatu trademark ni, dia kena something yang distinctive, dia terserlah dan tersendiri. Bila orang tengok, orang tahu itu adalah that particular trader. Walaupun benda itu adalah nama yang biasa, tapi ada teknik untuk kita jadikan dia distinctive. That's why saya letak contoh perbandingan. You tengok restoran nasi kayu nasi kandar. Perkataan kayu nasi kandar tu normal, common phrase. Tetapi tengok cara dia represent the symbol and logo. Very distinctive. Orang tengok, oh ini belong to that particular famous kayu nasi kandar. Nampak tak? Tapi dalam kayu nasi kandar ni, dia tak, memang kalau diberikan perlindungan, memang dah diberikan perlindungan pun kepada kayu nasi kandar ni, dia akan letak satu disclaimer bahawa mereka tidak akan menuntut eksklusiviti ke atas perkataan kayu nasi kandar. Orang lain boleh pakai perkataan tu. Mereka hanya menuntut eksklusiviti ke atas simbol dan logo mereka. Sebab that's the function of trademark. Orang tengok logo, orang bukan tengok spesifik perkataan dalam logo. Itu adalah first impression test. You tengok logo, orang boleh direct itu dengan kedai kayu nasi kandar. But long story short, dalam kes ni, kalaulah ini bergerak ke stage yang berikutnya, saya rasa memang akan ditentang oleh pihak-pihak yang terkilan dan mungkin dia pun tak akan dapat permohonan registration for trademark atas dasar this is a very very common phrase ya. Ini adalah case study yang kedua,
Bukan kes mahkamah tetapi pernah viral di dalam negara kita ya. Now, case study yang ketiga adalah this one, Mogul versus Mughal. Ini saya rasa famous tahun 2017 kes ni berlaku. Ini adalah pertempuran di antara seorang mak dan seorang anak. Mak dia adalah Puan Faiza, anak dia namanya bukan Faiz. Ya Allah, I forgot nama anak dia, tapi anak dia bukan Faiz. So anak dia pernah bekerja dengan mak dia di syarikat Faiza Basmati. Some years later, anak dia resign dan anak dia jual dia punya own beras produk. Kalau anda lihat dalam skrin ini, sama. Bukan sama sebiji, tapi the resemblance tu lebih about 90%. Daripada nama Faiza tu registered trademark, saya tak share benda tu tapi dia dah registered trademark. Packaging of beras ini pun registered copyright. Ya. Kalau you guys tengok lebih kurang sama. Bahayanya adalah bila dua produk ini diletak atas satu platform yang sama di Maidin contohnya, orang yang dah terbiasa dengan Mogul, dia dah tahu ini adalah warna Mogul, Faiza Basmati, dia akan rembat je mana-mana yang ada dekat laluan dia kan. Bila balik rumah dia perasan rupanya dia ambil Mughal. So ini akan memberikan kesan kepada hasil jualan beras Faiza Basmati sebab market itu telah terpisah. Orang ambil Mogul dan Mughal. Jadi atas dasar ini mak dia saman anak dia and then akhirnya mahkamah bersetuju dengan mak dia and then memang ada clear cut case of trademark infringement, copyright infringement dan ini adalah satu usaha untuk mencetuskan confusion di dalam market. And therefore anak dia diperintahkan untuk membayar sebanyak 4.2 juta ringgit Malaysia kepada mak dia atas dasar pelanggaran harta intelek. So my point from this case here is this guys. This is the repercussion. This is the impact kalau anda semua melanggar someone's copyright. Dia punya compensation bukan calang-calang, apatah lagi kalau you guys punya business dah mencanak tinggi. For your information, dengar betul-betul. Selalunya dalam kes macam ni, bila ada sesuatu syarikat yang mempunyai harta intelek, dia dah identify infringer, selalunya dia takkan terus aman. Dia biar you naik, dia biar you famous, dia biar you expand, dia biar you banyak profit. Sampai satu masa baru mereka akan melancarkan saman ya pada within the time limit and then that's where they will bury you dalam kubur terus. Sebab they are very confident that they can sue you and then they can just finish you off. So your business can be closed down. Not only that, you kena bayar compensation kepada the owner of the IP. So these are some of the strategies that kebanyakan company dan juga entrepreneurs pakai. Dia dah tahu, mereka dah ada mata-mata yang melihat. Jadi ini adalah antara perkara-perkara yang anda perlu cakna apabila anda berurus niaga. Now ini adalah real case berlaku di mahkamah tuduh bokita hijab. Antara Muhammad Mubdi Absi versus Hayat Collections Sdn Bhd. Tahukah anda sebenarnya tudung juga boleh diberikan perlindungan patent? Jadi saya rasa ini warga wanita lebih mahir. Tudung bokita tu kan dia selesa. Bokita versus Hayat ni kan tudung bokita ni dia terkenal sebab dia tak perlu pakai pin, dia selesa dan you sarung terus instant tudung kan Puan Farah. So sebenarnya tudung ini dah diberikan perlindungan patent. Pengamal-pengamal IP mungkin rasa benda ni macam janggal sebab bila bercakap tentang patent, macam saya sebut tadi tu, perlindungannya lebih diberikan benda yang bersifat science-based and technology tau. You buat kereta terbang, you buat penyapu terbang, you buat apa-apa terbang lah. Tapi ini tudung. Macam mana you bagi perlindungan patent kepada tudung? So bila kita baca dia punya patent document, dia ada mencipta satu teknologi lah penyelesaian kepada masalah pemakaian tudung dan itu jatuh di dalam pendefinisian teknologi yang menyelesaikan sesuatu masalah dalam hijab punya field. So dalam kes ni it's a very straightforward case sebenarnya di mana Mubdi Absi ni is a director dan juga director of a company in Lebanon.
mereka ini adalah pemilik patent untuk tudung hijab ini. Mereka menyaman Hayat Collections. Kalau you baca kes ni, seronok sebab you nampak tau strategi company ni. You tahu dia buat apa? Dia ada orang report. Dia kata, kita orang jumpa satu Facebook group, Hayat Group Facebook. Dalam Facebook group tu dia jual tudung bawah kita dengan harga 30% ke 40% lebih murah daripada bawah kita yang asli. Now, strategi Mubdi ni dia kata, okey, tak apa, kita join the Facebook group, dia senyap-senyap beli 2 keping tudung bawah kita hijab supaya dia nak tengok sama ke dengan produk mereka. So dia orang set a trap. Mereka set a trap, masuk dalam Facebook group tu dan mereka membeli tudung daripada Hayat Collections ya. Jadi kantoi lah masa tu bawa saman, and kes ni agak straightforward, tetapi kes ni dia satu kes yang locus classicus lah, dia satu kes yang best sebab ini adalah authority untuk menunjukkan bahawa walaupun dalam bidang fashion, patent juga boleh diberikan selagi ianya memenuhi tuntutan novelty, inventive step dan juga can be mass produced ya. So dalam kes ni defendant kalah sebab itu adalah patent infringement. So ini adalah kes kedua yang terakhir. Ini famous juga, kes Siti Khadijah menentang Aryani Textile. Saya rasa kes ni pun pernah menjadi bualan masyarakat. Kes ni berlaku pada tahun 2019 sehingga Mahkamah Tinggi saja sebab ni agak straightforward juga. Now, what happened in Siti Khadijah ni, dia adalah pertempuran tentang telekung. Kalau you all tengok comparison, alamak sebelah kiri ni, yang classic signature ni adalah the subject matter of the legal dispute dia. Siti Khadijah kata Aryani punya tudung sama macam dia punya. Masa tu Aryani dia melancarkan koleksi tudung mereka dalam CJ Wow Shop ke tak silapnya. So dari situ mereka nampak, samalah macam kita orang punya telekung ni. So Siti Khadijah saman Aryani kerana berlaku copyright infringement di dalam reka bentuk tudung dia ni. So di mahkamah, dia menimbulkan satu legal issue yang baru. Sama ada bolehkah copyright protection diberikan kepada fashion articles. Ya, yang macam tudung ni about patent. Yang tudung telekung Siti Khadijah ni dia bukan pasal teknologi baharu ataupun penyelesaian kepada sesuatu masalah, tapi dia bercakap tentang tudung ini sebagai satu subjek matter yang boleh diberikan perlindungan hak cipta kerana di bawah lembayung artistic work. So Siti Khadijah punya legal team bagus ya, dia lay out the submissions tu sangat-sangat clear. Dia kata graphical two-dimensional work, maksudnya lukisan lakaran tudung Siti Khadijah ini dibuat oleh orang telekung Siti Khadijah, dan hasil daripada ini dipanggil three-dimensional kan, telekung itu sendiri juga boleh diberikan perlindungan kerana dia adalah daripada that particular lakaran tudung telekung Siti Khadijah itu. Jadi atas dasar itu mahkamah berpendapat bahawa itu the graphic, the lakaran tudung itu dan juga the three-dimensional, the tudung telekung itself from the lakaran itu juga boleh diberikan perlindungan telekung. Dan bila court buat comparison, memang ada sama. Bila dia buat reverse engineering lah, apalah, and then court buat comparison sebenarnya sama. So atas dasar itu Aryani Textile pun kalah dalam kes ni kerana berlakunya copyright infringement dalam tudung telekung milik Siti Khadijah. For your information, Siti Khadijah ni adalah antara syarikat yang sangat cakna tentang IP. Mereka sangat agresif dalam membuat perlindungan IP mereka. Mereka even ada bukan collaboration, mereka ada selalu engagement dengan Shopee untuk pastikan bahawa tiada barang-barang produk fake yang dijual dalam Shopee lah. Tapi nak ceritanya a company as diligent as Siti Khadijah ni, maksud mereka punya pengalaman dan pengetahuan tentang IP tu sangat-sangat bagus dan kukuh kerana mereka dah berada pada satu level di mana orang lain akan refer dia untuk meniru, dan mereka kena buat sesuatu lah untuk protect mereka punya position. Now, ni adalah case tadi yang terakhir iaitu Hafiz Hamidun versus Kamda. Ni saya rasa penutup yang baik lah, because
Interesting. Interesting sebab apa? Sebab kes ni melalui 3 fasa mahkamah. Nak menunjukkan bahawa betapa seriusnya legal debate di dalam Hafiz Hamidun versus Kamda. So apa yang berlaku adalah apa yang berlaku adalah I pendekkan cerita lah. Ada orang report Hafiz Hamidun, dia kata, Hafiz, you tahu tak, you ada jual, you ada some kind of collaboration ke dengan Kamda? So Hafiz tanya, kenapa kau cakap macam tu? Rupa-rupanya dekat Kamda dia ada jual kain dan ada nama Hafiz Hamidun. You tengok kan dekat bawah yang warna pastel, macam pink pastel ni kan, Hafiz Hamidun. Banyak lagi, a number of evidence. So Hafiz Hamidun bagilah satu cease and desist letter tau, satu surat untuk suruh Kamda stop doing whatever you are doing now because we have no collaboration with you, Kamda. Hafiz cakap. So Kamda ni buat apa? Kalau you tengok yang warna purple kat atas ni, dia jadi Hafiz Hamidun. Hafiz Hamidun. So macam bila you punya perangai macam ni, orang boleh harap that you have been doing something wrong and then you tak buat benda tu betul-betul. Patutnya you cease the business, jangan jual, tapi dia buang. Mungkin sebab mereka dah beli material ini dan kena jual, so dia orang terpaksa buat macam tu. Tapi less that they realize that we are not that, orang kata, kita tahulah, kita akan follow up dengan you punya tindakan. So Hafiz Hamidun bengang, dia pun saman Kamda. Now di mahkamah, argument Hafiz adalah, Hafiz kata, Kamda, you are piggybacking my goodwill dalam nama Hafiz Hamidun. So Hafiz Hamidun kata, saya sendiri pun ada bisnes dalam tekstil. Saya sendiri pun menggunakan nama Hafiz Hamidun. Dan nama saya Hafiz Hamidun tu memang dikenali ramai di Malaysia kan, semua orang kenal Hafiz Hamidun. Jadi apa yang Kamda tu buat adalah kita panggil dia telah mengelirupakan customer di dalam market tekstil. Itu dalam bahasa IP kita panggil passing off, kelirupaan. Awak telah mengelirupakan customer dengan menunggang nama baik seseorang. Itu adalah hujah Hafiz Hamidun. Kamda on the other hand, dia membalas hujah. Kamda kata, hey Hafiz, kau jangan berangan sangat. Dia kata, orang datang Kamda beli kain-kain ni bukan sebab nama engkau. Orang datang Kamda sebab orang tahu nama Kamda memang famous jual kain-kain yang berkualiti. Jadi, kalau you jadi hakim dalam kes ni, you akan macam, betul juga kan apa yang Kamda cakap. Tapi hakim dia tak boleh macam tu. Hakim dia kena melihat secara objektif dari sudut undang-undang. Jadi hakim Mahkamah Tinggi berpendapat bahawa ini adalah clear cut case of passing off, di mana Kamda telah menunggang nama baik Hafiz Hamidun untuk berurus niaga dalam bisnes mereka. Kamda tak puas hati. So Kamda merayu ke Mahkamah Rayuan, mahkamah yang tinggi sikit daripada Mahkamah Tinggi. Nah, di sinilah berlakunya plot twist, di mana Mahkamah Rayuan bersetuju dengan Kamda. Apakah alasannya? Mahkamah Rayuan kata Hafiz Hamidun bukanlah pihak yang sepatutnya membawa saman ini. Jadi Hafiz Hamidun telah kalah atas dasar teknikal. Mahkamah Rayuan menambah lagi, mahkamah kata sepatutnya yang membawa tindakan ini adalah syarikat Hafiz Hamidun, bukannya batang tubuh dia sendiri. Mahkamah menambah lagi bahawa sebab tadi kan Hafiz kata dia buat bisnes jual kurta, jual tekstil, baju semua atas nama dia. Dia ada syarikat dia sendiri. Nama syarikat dia Hijaz apa something. Sebab dia ada syarikat. Jadi Mahkamah Rayuan berpendapat bahawa yang sepatutnya membawa adalah syarikat. Sebab nama baik Hafiz Hamidun itu dimiliki oleh syarikat. Jadi atas dasar separate legal entity principle, ni dalam company law punya kelas, yang sepatutnya membawa saman itu adalah syarikat, bukannya batang tubuh Hafiz Hamidun itu sendiri. Jadi atas dasar teknikal, Hafiz Hamidun telah tumpas di Mahkamah Rayuan. Jadi Hafiz Hamidun pun bengang lah, dia kata apa ke keputusan macam ni. Dia pun merayu ke mahkamah yang paling tinggi, which is Federal Court. Di Mahkamah Persekutuan kata,
hey, rupanya ada kesilapan, mahkamah rayuan terkhilaf dalam membuat keputusan mereka. Pihak yang benar dalam kes ni adalah Hafiz Hamidun. Ini adalah satu kes clear cut berkenaan dengan passing off. Kamda telah menunggang nama baik seseorang yang famous seperti Hafiz Hamidun untuk tujuan bisnes mereka. Jadi atas dasar itu, dia banyak lagi lah dia punya reasons, tapi itu adalah antara one of the reasons. Tetapi kes ini adalah kes yang sangat menarik, dan locus classicus juga kes yang dirujuk, kerana ini adalah the first case yang memberikan kita satu pemahaman bahawa negara kita, especially undang-undang IP, telah bersedia untuk mengiktirafkan orang-orang yang masyhur. Contohnya macam artis, TikTokers, YouTubers, siapa lagi? Yang you ada some kind of presence, orang kenal you. Jadi atas dasar kes ini, dia akan bagi satu recognition kepada awak. Kalau ada orang menunggang nama baik you, anda boleh bawa saman di bawah passing off. Dan passing off tu dia ada certain conditions that must be fulfilled. Yeah. So those are the six cases that had happened in Malaysia dalam konteks entrepreneurship yang relevan dengan you guys punya talk pada petang ini ya. So mungkin yang first time dengar, so I hope this would be penambahan ilmu baru. Kalau yang pernah dengar tu mungkin saya dah lebih menjelaskan lagi beberapa keadaan yang kabur dalam kes-kes tersebut. So we are at the end of the session, conclusion and best practices. Kita berbalik kepada purpose of this talk. Saya kena address entrepreneurs, young entrepreneurs dalam sesi kali ini. Jadi apakah benda-benda yang anda patut cakna dan buat bila nak buat sesuatu projek keusahawanan? Ya, semua orang start kecil-kecilan, tetapi ada benda yang kena set in place supaya, especially berkenaan dengan perlindungan produk. Kalau kita go back to the 10 core elements of entrepreneurship, you are guided dan tidak akan melakukan kesalahan-kesalahan yang boleh memberikan risiko kepada perniagaan anda. So, my first advice is, you jangan rush in everything that you do, tahu. This is very important sebab ada rasionalnya. Apabila kita bercakap tentang trademark, saya dah berbuih-buih mulut cakap tadi, you punya trademark dan simbol tu must be distinctive. Dia kena stands out. Dia tak boleh something yang very common. Ya, gabung nama itu perlulah gabung nama yang unik. The symbol and logo tu must be so distinctive. Benda-benda macam ni, dia kena ada some kind of collaboration dengan a team of experts. So you, kalau mungkin ada kawan-kawan yang dah hebat dalam graphic designs punya field, then you can collaborate with them with some kind of payment or with a fee, free of charge, whatever. Tapi my point is, you kena properly buat benda itu menurut lunas undang-undang supaya jalan tu mudah. Fall under the same point is that you kena search prior works. Bila kita buat sesuatu patent ataupun kita buat sesuatu trademark, industrial design, pastikan karya kita, produk kita tu tak sama dengan orang lain dalam pasaran. Kerana apa? Kerana kalaulah sama, you are at risk of infringing somebody's IP. So my point is, ini about planning lah maksudnya. Bila you nak buat sesuatu benda tu, you jangan rush. You kena, tak tahu you tanya orang yang tahu. You kena plan betul-betul supaya benda itu berjalan dengan mudah dan lancar. Dan benda ni bukan saya petik dari langit. Saya backup dengan law, saya backup dengan section, saya backup dengan undang-undang bahawa ini ada peri pentingnya, dia ada akar umbinya di dalam undang-undang. So that's the first one. In term of planning, you don't rush in everything that you do. You kena collaborate properly and diligently with your team. So that's number one. Number two is, you have to create and defend your own IP portfolio. Ini nama macam very the IP portfolio. Basically, you just create a file, ya, properly simpan perihal-perihal you punya IP. Copyright you di mana, ID, industrial design you di mana, trade secret you di mana. You properly keep it in a file and then you kena always monitor. This is very important sebab bila orang melibatkan diri dalam entrepreneurship, selalunya giants ataupun big company ni sometimes dia suka ambil juga idea dia daripada
entrepreneurs yang kecil-kecilan. Jadi in order to safeguard yourself, you kena ada proper IP portfolio dan you kena monitor. Monitor ni macam mana? Monitor ni ada banyak strategi. Antaranya adalah you monitor dari sudut you punya social media. You tengoklah sometimes Google ke apa semua. Kalau orang yang ada lebihan duit, ya, dia ada, kita panggil IP watchdog. IP watchdog ni adalah dia hire some kind of private investigators. Dia macam satu company, tapi company ni dia provide service, dia memantau pelanggaran IP. Itu kalau you ada duit lebih sikit lah, dia akan bayar that particular service, ya. But the point is, be very careful. You kena, the filing system tu must be proper. And then I letak situ, be careful when doing sharing session. Ini adalah sangat penting, guys, ya. Banyak kes di luar sana kita dengar di mana ada syarikat-syarikat dia jemput you, dia suruh you present you punya produk, you punya idea. 1 bulan lepas tu, tuk-tak, the same product has also been produced by that particular company that you have presented your portfolio. Sudah, you nak buat apa time tu? So be very careful bila you dijemput untuk buat product pitching ke, sharing session ke. Always mula the presentation dengan kalimah bahawa you punya presentation dan produk ini ada IP protection. You letak copyright notice yang simbol C tu misalnya, ataupun kalau you ada masa yang ample, you dapatkan dulu perlindungan trademark ataupun perlindungan copyright dalam you punya sebelum pergi buat product pitching. Bermulanya product pitching tu you kena cakap awal-awal bahawa everything that is shared is within the confine of IP law. So no one should be copying without your consent. Dan ada lagi teknik lain lah, strategi macam kena sign NDA, non-disclosure agreement. Tapi you nak guna strategi NDA ni, pastikan selalunya kalau you punya position tu is higher or the same level with your competitor. Kalau kita ni kecil-kecilan, orang pandang kita, sign je lah NDA. Lepas tu, orang tiru kau punya produk, 2 bulan lepas tu, produk yang sama dihasilkan. Jadi apa you nak buat? You nak saman, you punya cost pun sikit. So dia ada certain strategies that must be implemented as per your position and as per your cost punya limit. So number 3 adalah ini penting, kena tekankan apabila kita nak pakai servis daripada orang-orang IP, iaitu lawyer ataupun firma-firma yang khusus dalam IP, pay attention to the cost that they quote. Ya, sometimes cost mereka tak sama macam cost yang you bayar kepada MyPo, ya. Ingat tu. Dia tak sama macam cost yang you bayar pada MyPo. Ada pula note punya apa tu? Request nak habis tadi. Kejap cost tak sama. So jangan nanti bila you dapat proposal daripada IP practitioners, dia kata, mahalnya. You tengok berapa banyak cost yang you bayar kepada that practitioners dan juga ada cost yang you kena bayar kepada MyPo. Dia 2 cost yang berbeza. Cost yang you bayar kepada MyPo tu yang cost you bayar kepada ejen kerajaan lah, sebab you kena file borang itu, borang ini. Cost yang you bayar kepada lawyer, cost yang you bayar kepada IP practitioners tu berbeza. Itu adalah cost yang you bayar atas servis mereka. Mereka isi borang, mereka buat search, mereka baca case. Tapi you kena buat timbang tara lah, sebab ada orang yang bagi kos rendah sikit. Ada orang bagi kos yang tinggi sikit. Ada orang tanya, nanti you tanya, macam mana nak tanya pasal kos tu? Ada banyak strategi lah. Ada yang you jangan terang-tang-tang minta kos pemfilan patent tu berapa. Mungkin you boleh tanya, boleh tak you bagi quotation of services of your IP firm misalnya. So dia akan bagi satu folio, dia akan sebut harga kat situ. Kalau pemfilan patent berapa, pemfilan trademark berapa, pemfilan ID berapa. Kalau you minta satu spesifik, nanti kan dia ingat you nak pergi buat shopping, cost shopping. So you kena ada pandailah main strategi tu. You minta quotation secara general so that you can buat timbang tara mana yang you nak pergi. So itu dari sudut costing kan, being an entrepreneur pun you kena bijak dan cakna tentang costing. Dan costing ni bukan costing beli barang saja, costing yang you pakai untuk pemfilan dan pelindungan dan pengurusan harta intelek, ya. So ada cost juga di situ.
Number 4 adalah when collaborating with other people, ni always be careful dengan issue of ownership. Ini paling penting, especially bila you guys dah scale up, you guys dah upgrade daripada startup kecil, you upgrade kepada bisnes yang agak besar, dan mungkin akan ada peluang untuk collaborate dengan orang lain. Bila ada collaboration dengan orang lain, pastikan klausa berkenaan dengan ownership itu jelas. Ya, bila baca agreement, you jangan baca, you pay attention to the klausa ownership dulu. Siapakah pemilik IP yang dilibatkan dalam projek keusahawanan itu. Dengan jelas nyatakan IP ni belongs to saya. IP ni belongs to awak. IP yang dihasilkan bersama-samalah yang memilikinya. So the ownership clause tu must be very clear, kerana barulah hak-hak itu akan mengalir daripada ownership. So that's why dalam mana-mana contract reading ke contract apa benda ke contract drafting, ownership clause is the first you kena tengok, and then barulah rights of the owners of the IP tu apa dia. So my point is with this, bila nak scale up, you nak collaborate, pastikan isu milikan itu adalah kekal dan jelas, ya, supaya bila isu pembahagian hak ataupun ada isu-isu yang datang pada akan masa akan datang, dia takkan jatuh dalam area yang grey, area yang kabur, ya. So that is number 4. Number 5, okay, number ni nak habis dah. Raise awareness ni sama yang juga, bila you dah scale up, you dah ada pekerja-pekerja sendiri, you dah ada big team sendiri, always bercakap tentang IP with your team members. Your own IP dan juga perihal-perihal IP di sekeliling you, supaya orang tahu dan cakna tentang perlindungan IP, especially yang awak milikinya sendiri, ya. Yang terakhir adalah do not work in silo. Ni memang setiap presentation saya memang akan cakap benda ni, sebab saya perasan ada praktis di mana business owner yang suka work in silo, suka work seorang-seorang. Bila jadi masalah, barulah you jumpa kawan-kawan lama you, tanya pasal ni, tanya pasal tu. Walhal benda dah jadi bubur. So bila ada sesuatu yang you tak clear, you can always collaborate with your legal department ataupun with your friends yang ada legal knowledge. Ya, always memanglah you akan tanya, you akan cakap, sir, ini semua duit lah, ni. Tapi always, trust me, insyaAllah akan ada orang yang are willing to help. Even my friend pun yang practice, kadang-kadang dia tanya juga few soalan, kadang saya tak tahu, saya tanya orang lain, supaya we can help each other, so that you can protect your business and at the same time I can add on my knowledge on the issues raised, ya. But my final point is do not work in silo. Tak tahu, tanya. Always ask, reach out. InsyaAllah akan ada orang yang akan tolong. So that's practically my presentation. In summary, guys, I hope, saya tutup dulu. I hope you guys faham, ya. Saya datang untuk memberikan talk pada petang ni dengan satu harapan. You tak faham apa sekelumit pun saya cakap, tapi saya harap awak faham bahawa bila cakap pasal trademark ini, bila cakap pasal patent ini, dan jangan campur adukkan terminologi itu, dan yang paling penting adalah strategi-strategi untuk memberikan perlindungan kepada produk dalam projek-projek keusahawanan anda. Okay, I guess that's all. Now I open, I can accept questions from you guys kalau ada. Okay, so thank you, Dr. Helmi. So now we are into the Q&A session. But before we proceed dengan Q&A session tu, saya ada sedikit lah nak bagi tahu kan. For me, input pada hari ini is very useful for me because I've been guiding my students as well in terms of their projects, and this particularly on protecting the intellectual property is a must dah pada zaman sekarang ni. Bukan zaman sekarang pun, benda ni dah introduce lama dah pun sebenarnya kan. Tapi once you are stepping into, because our students bakal jadi business practitioners kan, akan jadi bakal entrepreneurs, so they should know what to begin with and how dengan benda macam ni. But at least kena kenal pasti dulu perbezaan patent, trademark. That's the basic thing yang siapa yang ada hari ni perlu tahu benda tu dan dah tahu pun input tu. So I thank you so much, Dr. Helmi. Alhamdulillah. Alright. Thank you. Okay, so yes, just a reminder, if you have any questions
untuk diajukan kepada Dr. Helmi. So you can type the question here in the chat box. Okay, so kita ada dekat sini daripada Farhana. Doktor, adakah skill macam a very distinctive persuasion skill of a person boleh buat trademark? That's the question from Farhana. Sekejap ya, saya cuba memahamkan adakah skill macam a very distinctive persuasion skill of a person boleh buat trademark? What do you mean by this? A skill untuk buat trademark? Distinctive persuasion? Or maybe approach of marketing tu. The marketing. Oh, okay. Maksudnya approach seseorang yang persuasif. Sama ada boleh dijadikan trademark. Is that the essence of the question? Kalau itu adalah essence of the question, sama ada Yes, okay, thank you Farhana. So dia macam ni, dia style seseorang, cara dia marketkan produk dia. Contohnya macam Datuk Vida. Kan dia very distinctive, dia very persuasive. Bila dia cakap cara dia itu very distinctive, dan adakah itu boleh dijadikan trademark? Cara tak boleh. Tapi dia punya karakter boleh. Contohnya cara dia bling-bling dengan jewelry semua tu, dia boleh jadikan itu sebagai karakter untuk di-trademarkkan, itu boleh. Dan image dia itu boleh digunakan dan perlu digunakan dalam bisnes dia sebagai trademark. Tapi kalau awak tanya saya cara dia, cara dia present herself, cara dia jual produk, itu tak boleh. Sebab macam mana you nak sharply say that her style of selling her stuff is different with other people? You tak boleh sharply say, ni macam, memang kita faham itu adalah cara Datuk Vida, tapi you tak boleh sharply say, oh ini Datuk Vida, tak boleh. Tapi kalau you karakter kan, dia punya perwatakan, dia punya cara pakaian dalam bentuk simbol, dan jadikan dia sebagai satu trademark digunakan dalam bisnes, itu boleh. Yang paling trademark yang paling relevan dengan soalan awak ni, contohnya, ya Allah, ada satu kedai makan dekat KLCC dulu tu, anti apa tu yang pakai cap. Ya Allah, ya Tuhanku, ada makan dekat KLCC. Madam Kwan. Thank you very much, Madam Kwan. Have you seen Madam Kwan in person? Madam Kwan, kalau dekat kedai-kedai dia, macam you jumpa dekat simbol tu lah. Dia pakai topi macam fisherman tu, and then dia duduk, pakaian dia begitu. Dia cara dia berpakaian, cara dia membawa diri itu telah disimbolkan sebagai trademark, digunakan dalam dia punya bisnes, itu boleh. Tapi in term of skill seseorang tu tidak boleh di-trademarkkan. Even tak boleh pun di-copyrightkan pun. Contohnya macam salt bayi yang tabur garam tu, the skill, itu tak boleh di-copyrightkan. Because it's a skill, apa benda yang that's not literary work, that's not what. Ada case sebenarnya, case salt bayi ni, tapi different. Ramai punya imitate dia tu. Ya. Any other question? Tak jadi isu lah. So from Nurin Nasihah, Assalamualaikum. My question is, does insurance somehow related with IP? Insurance law, relate to relate dalam konteks kalau ada orang saman, contohnya macam ni. Selalunya yang subscribe insurance adalah bukan NGO, macamnya museum industry or museum organisasi cultural heritage institutions. Sometimes mereka akan subscribe certain insurance untuk protect themselves from being sued from other people. So kadang-kadang mereka bila manage mereka punya collections dalam repositories mereka, kadang-kadang mereka tak perasan mereka telah melanggar hak cipta orang lain. Contoh. Jadi kalau itu adalah an honest mistake, mereka boleh subscribe the insurance to protect themselves from legal risk. Itu ada. Saya pernah terbaca bahawa memang ada insurance yang boleh disubscribe oleh cultural heritage institutions untuk melindungi posisi organisasi.
bear in mind guys, kalau you guys kena saman, pertama kos untuk mempertahankan kes itu adalah sangat tinggi. Kedua adalah you kena fikir damages and compensation yang perlu dibayar. Jadi adalah beberapa organisasi yang akan ambil insurance untuk protect diri mereka daripada legal risk. So to some extent, yes, it relates to the IP, especially to protect you from legal risk arising from IP cases. Okay. So here again from Fahana, Doktor, does it mean that kalau saya nak buat trademark perwatakan saya untuk personal bukan business boleh je? For sure boleh. Dia macam ni, trademark ni dia kena diguna untuk bisnes. Kalau my personal opinion, kalau untuk personal use, artwork itu hanya copyright saja. You lukis gambar perwatakan you kan, kalau bukan digunakan untuk bisnes, you copyright kan, supaya you dapat protection copyright, orang tak boleh tiru you punya ni. Sebab trademark ni nama trademark, mark that is used in the course of trade. Maksudnya sesuatu simbol atau cap dagang yang digunakan dalam perdagangan atau perniagaan. Jadi kena digunakan, ya, perlu digunakan. Kalau tak digunakan nanti strateginya lain adalah you accept bawah copyright lah. Okay. So is there any more questions from kita punya viewers pada hari ni? Oh, 350 ni. Peserta kita hari ni. Doktor, Kak Farah nak tanya soalan. Kan Kak? Okay, for just now you mentioned about sharing session tu kan. In UITM kan kalau kita perhatikan especially lah faculty of seni lukis, for example, they have sharing sessions for their diploma, degree and semua-semua kan dibuka kepada industri. Okay, and you mention about sharing session tu dicakap perlu dikatakan my design ni dah dipatentkan lah, di trademarkkan lah, whatever. Okay, do we have such guideline tak yang UITM dah letakkan kepada student kita supaya they are protected? Because I know ada cases yang mana industri masuk and diorang mengguna pelajar kita, dapatkan the product, dapatkan kalau grafik tu all the designs tu lah. Do we protect our students or not? Yeah, actually betul. I echo every syllable that you say, Kak. Case ni real case, but sadly setakat yang saya tahu kita belum ada guideline yang untuk bagi tahu student make sure kalau ada sharing session you kena buat macam ni. Tak ada. Kita tak ada lagi hard copy ataupun any guideline untuk buat benda tu. Tapi inilah sebenarnya fungsi bila pensyarah-pensyarah ni bila nak ada sharing session daripada student dengan rakan-rakan industri tu, you kena warn them bahawa benda-benda ni berjaga-jaga, bukan semua benda you boleh disclose. That's why saya kata for setiap kali bermulanya presentation itu you kena sebut bahawa apa yang dikongsi ni adalah protected at least by copyright. You punya slide presentation tu. Tapi kalau nak kata guideline on presentation with sharing with the industry players tu, setakat yang saya tahu so far sepanjang UITM saya tak pernah nampak lagi guideline tersebut. Tapi mungkinlah kita boleh usulkan kepada orang yang tinggi sikit kan to come up with at least 1 page or 2 page of guidelines so students tahu dan cakna. Betul. Kita lecturer sebenarnya kena lebih tahu kan sebab kita yang guide diorang. Itulah kadang-kadang kesian kat student because they don't have orang kata the knowledge. Kita pun as lecturer pun we don't have that 100% knowledge. Mungkinlah macam like faculty law kan. Sebenarnya kalau kita ikut polisi pentaksiran karya pelajar memang dah disebut bahawa the moment they create the work, especially for pentaksiran punya kerja tu memang dimiliki oleh pelajar dan juga pensyarah lah. Tapi itu tertanam sebagai polisi pentaksiran. Memang dinyatakan dengan jelas kan copyright tu milik pelajar dan juga mostly pelajar lah. Tapi guideline untuk berkongsi dengan orang luar tu so far saya tak nampak lagi hasil daripada pelajar. So mungkin saya boleh cubalah usulkan juga kot benda ni kan.
Yeah, that would be great lah for our students kan. Ya. Because students kita kalau kita pergi tengok all this diploma show and degree show ni, oh yo, some of their designs memang industri nak. Ya, betul. Ha. Banyak dah kes saya dengar macam ni Kak, tapi tak boleh cakap secara Ya, understand, faham. fenomena. Lepas tu, okay. Ah, When you mention kita ada guideline yang mana students can apply for apa tu IT and whatnot, kan dah jadi trend. Kalau dalam UITM ni nak attend IID for example. Okay, register, patent kan, copyright kan. Okay, how do Mayo PO ni cope with that kind of registration? Sedangkan maybe at the end of the day, all this application pun tak ada kelangsungan. Kita setakat daftar, okay, because aku nak masuk ID, I need that particular identification registration tu kan, Ya, actually pertama yang kita kena tahu kalau bercakap copyright, sebab IID ni kebanyakannya copyright. Yes. Kalau bercakap tentang copyright protection dia automatic. Maksudnya the moment kita create the work, copyright will subsist. Dia tak macam patent, dia tak macam trademark, dia tak macam ID yang kita kena pergi jumpa MYPO, buat permohonan, MYPO akan buat saringan. Dan dia akan bagi tahu, okey ni layak, ni tak layak, ni layak, ni tak layak. Tapi copyright punya regime dia tak macam tu. Dia regime, dia adalah automatic. Dia ada akar umbi daripada international instrument macam Berne Convention. Now, disebabkan dia automatic, tetapi dia digalakkan untuk kita membuat permohonan dan dapatkan perlindungan copyright dengan MYPO. Now, tugas MYPO, dia bukan satu badan yang memastikan benda ni adalah ada commercialization ke, tak ada commercialization ke. Dia hanya bagi you cert supaya sertifikat ni boleh digunakan kalau ada apa-apa ada cases, you boleh guna cert ni sebagai bukti bahawa you pemilik IP dalam sesuatu produk tersebut. Setakat itu sahaja. Tapi dia tak ada mekanisme yang kata dia nak saring ini ada commercial ke, tak ada commercial value ke yang kita boleh bagi. And in fact, kalau kita bercakap dari sudut patent ke atau dari sudut ID ke, the commercialization aspect tu dia plays very minimal role. Very minimal role, especially kalau ada renewal of patent atau renewal of UI, mungkin dia ada sedikit you kena provide bahawa produk tu dah dikomersialkan. Tetapi secara umum dan dasarnya aspek pengkomersialan tu tidaklah memainkan peranan penting sangat kepada MYPO bila dia orang nak saring atau mereka nak berikan perlindungan kepada certain produk yang kita apply itulah. Oh, kiranya there is a possibility that apa yang, let's say for example, Kak Farah apply tu sama dengan orang lain lah. Ya, Saringan sebenarnya kan Kak Farah, kalau ini adalah salah satu titik buta dalam bukan titik buta, dia macam satu zone di mana bila kita terlampau bagi requirement yang rendah, dia ada efek macam ni. Kalau untuk pengetahuan Kak Farah and the rest, dahulu kala registration of copyright is a must. Di mana kalau kita nak register, especially di US, pendaftar, kalau you nak dapatkan copyright protection, you kena make sure bahawa ada certain requirement dia kena penuhi, baru boleh dapat copyright protection. Tapi disebab pada tahun, saya tak ingat pada century keberapa, masyarakat dunia bengang, dia kata kita kena mudahkan. So bila dia mudahkan, dia jadilah perlindungan hak cipta tidak tergantung kepada prosedur. So bila tak ada ni, dia akan jadi isu macam kita cakap tadi lah, macam mana I nak make sure karya I tak sama macam karya you. Melainkan kalau we all sendiri buat inspection personal. Ada kes kami pernah jumpa bila dia mohon melalui sistem, kenapa ni sama macam yang you apply before this. Mekanisme itu je kita boleh buat for inspection yang secara personal. Tapi kalau secara umum, susahlah. Tak boleh pantau pun. Susah. Until and unless the true owner of the work tu muncul dan dia kata stop doing this, you are actually infringing my right. Until and unless benda tu muncul. Kalau tak muncul, kita tak tahu. Unless kita buat personal inspection lah. Alright. Thank you very much. Okay, Kak Farah. Okay, so ada lagi ke kita soalan
Dekat sini kita dah tak nampak dah ada soalan baru. Okay, so for your information ya, peserta boleh untuk isi fill up the attendance form. So rasanya ada lagi ke from Rudy, kalau lecturers? tak ada, Kak Farah nak tanya satu lagi. Okay. Boleh, sila. Okey, Doktor, tadi kan kes yang mugal tu. Aha. Right, that looks like marketing punya issue. Okay, Me Too Yeah. product. Okay, Me too. product. Me Too, M-E, saya, Aha. T-O-O, Me Too product. Okay. Kalau Alright, me dalam too. marketing kita panggil Me Too product. We do Okay. trademark tu benda yang similar. For example, Oreo and Cremo. So kalau kes macam tu, you mention tadi Datin Faizah dia ada fight for dia punya rights lah. So Betul. meaning all the produk-produk yang orang kata the pioneer boleh fight kalau produk-produk yang baru masuk ni menggunakan trademark yang similar Ya. Oh my Dia god. salah satu kalau dia jadi kes mahkamah, Ya. dia ada beberapa test yang mahkamah akan pakai untuk tengok sama ada trademark kita ni sama tak dengan trademark pioneer. Saya akan kembali kepada point pioneer tu. Tapi testnya adalah dia akan pakai visual test untuk tengok compare sebelah-sebelah sama ke tidak. Dia pakai re-pianist test di mana dia akan sebut benda tu. Contohnya Oreo sama tak dengan Koreo. So kalau sama, possibility similarity tu tinggi dan possibility infringement tu ada. Dia ada beberapa test yang ia akan pakai. So kalau you nak buat marketing stunt ke apa ke nampak macam sama, berjaga-jagalah. So kalau you sekadar buat stunt, mungkin you akan dilepaskan sebab saya tak cakap lagi pasal parody dalam trademark. Kan ada parody orang guna trademark ni dia buat lawak-lawak, lepas tu dia guna trademark registered. Ada discussion on that. Tapi I'm going back to trademark yang pioneer. Trademark yang dah mencapai makam well-known trademark. Contohnya macam Adidas, Nike, Nestle. This is well-known trademark. Berjaga-jagalah kalau you nak pakai something yang lebih kurang macam diorang ni sebab protection is leaning towards them because they are well-known trademark. Tapi kalau yang baru-baru start ni, dia agak sukar lah. So itu adalah kelebihan juga yang diberikan kepada well-known trademark macam Coca-Cola. Ini orang tahu rupanya macam tu dan kena diberikan perlindungan supaya orang tak take advantage from that situation. So kalau you guys nak, saya tak share yang dalam satu ni. Baru-baru ni tak silap saya, Maggi kot. Was it Maggi? Maggi dengan Gardenia yang dia keluarkan mi kari. Pernah tak terserempak dengan isu tu? Saya tak tahu sama ada Maggi Gardenia dia keluarkan Numi. I nampak satu. Numi. Bukan Numi, yes. Kan dia punya get up packaging of Gardenia punya mi kari tu sama macam mi kari milik siapa tu? Itu ada isu sebenarnya tau, Mami. Saya tak tahu itu marketing stunt ke, saya tak tahu sama ada itu memang betul-betul Numi Gardenia tu nak buat macam tu ke. I don't know, and I don't know why they are so confident to use get up or packaging lebih kurang sama macam Mami punya Maggi kari. So kalau dalam geng-geng kita orang ni, geng-geng IP ni, kita orang harap bahawa ni jadi satu legal case supaya dia boleh test betul ke Gardenia tu punya tindakan, tapi lepas tu saya tak nampak apa-apa pun yang berlaku. So that's one of the development dalam kita punya IP landscape lah. Okay. Last from Kak Farah. Yes, boleh, sila-sila. Kalau siapa yang suka tengok cerita Korea lah, Kak Farah hantu cerita Korea. Okay, kita selalu tengok dia orang bawa kereta, kalau produk-produk yang tak jadi sponsor of the kereta, they will blanketkan. They want to tutupkan the trademark tu kan. Okay, kat Malaysia ada tak undang-undang macam tu? Tak ada. Tapi normally kalau kita adalah
film producer, macam Kak Farah cakap tadi itulah, bila kita buat penggambaran dekat tempat yang open space, kalau kita adalah film producer, filmmaker yang bijak kan, kita akan blur lah benda-benda tu supaya kita tak bagi marketing free kan dekat dia orang. Sebab macam Kak cakap tadi lah, dia orang tak bagi sponsor ke apa. Nak kata ada ke undang-undang yang menghalang? Tak, sebab it's an open place. Ada tak grey area yang membenarkan the producer minta duit dekat the brands? Kata I already free ni publicize your product. Boleh tak? Tak ada asas pun. Tak ada asas. Sorry I cannot see open space macam tu. Because it's in a public place. Okay. Alright, so thank you very much, Doctor. Okay, no problem. I learned a lot today. Thank you. Alhamdulillah. True. Okay, so ada lagi ke question? Kita check balik. Ada lagi ke? Okay, tak ada. So, itu saja. Okay ke, Doktor? Doktor Okay. Sampai situ saja. Alright, so so kita akan buat penutup lah untuk kita punya program pada hari ini. So as the saying goes, to every beginning has its ending. There is an ending. So kita dah sampai dah ke penghujung. And then I hope that participants pada hari ini sangat-sangat orang kata boleh ambil benefit kepada presentation yang for me sangat informative and useful. And thank you so much Dr. Helmi for your insights. And sebab kalau nak ikutkan bidang yang berbeza ni, kita nak menyelami bidang law tu sendiri, kalau tak ada bridge ke arah itu, kita tak akan ambil tahu pun. Kan? Betul. So this is a good deal lah untuk kita tahu, kan? And on behalf of the organizing committees, I would like to apologize if there is any inconvenient cause, and I would like to end my duty as the moderator for today's webinar. But before that, lepas ni lah kita akan adakan sesi fotografi sikit lah, kan? Kita screenshot ramai. So saya menjemput semua participants untuk open your cam. And kita akan ambil snap untuk kita punya today's program ni. So dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tak saya cakap sikit juga, thank you very much juga kepada Kak Farah, Cik Rudy dan juga organizer dan juga adik-adik pada hari ini yang saya harap you guys tentatively listen to this. Thank you very much and I hope you guys benefit something from my presentation. InsyaAllah nanti in the future kalau ada lagi collaboration macam ni, jemput-jemput lah. InsyaAllah saya boleh cuba menunaikan. No problem. Thank you semua. Kita nak tangkap gambar kejap minta semua buka kamera, please switch on your camera. Dr. Helmi boleh tak tutup sharing. Okay. Okay, so minta semua Aziz kira tau, saya tak senyum. Sorry lah, saya tak boleh buka kamera. Sekejap, minta semua ni masih tak buka lagi saya tengok page by page. Minta semua tolong buka kamera semua So settle awal, habis awal. Okay. Sekejap, tak apa, kita tengok yang mana ada. Okay, yang share screen pun ada juga. Alright. Bukti kehadiran Ada 3 orang sekali itulah pasal nampak muka you all Allah, 3 tu betul. Scary pula tengok tu 4 orang gambar. Lighting dari bawah pula tu. Okay, smart. Okay, one, tak nampak two. pun kat sini. Kak Aziz tak boleh buka. Scary di belakang ni. Okay. Okay. Dengan anak-anak yang ramai ni. Okay, 1, 2, 3.
Sekejap kita ada page by page ni. Set dah ni. Share screen. Ya Allah, yang 4 orang ni macam hantu. Saja mereka tu. Jom 4 orang. Sekejap pasal tak boleh ni. Sekejap. Tangkap gambar. Sekejap jadi 5-6 orang. Macam mana? Tak ada siapa betul. lagi tangkap gambar tak? Pasal dia punya. Sekejap Sekejap. Dr. Helmi yang isu Bokita Hayat tu syok oh. Betul. 2017. Kak Farah Betul. memang pengguna Bokita. Kita. So I followed the issue macam gila lah. Dah baca dah full case? Baca tak? Tak baca full habis case? pun. Ha. Yelah, because sometimes the terms tu macam tak faham kan. Macam tak faham. But I know Hayat had to make changes lah tu dia punya design tu. Yeah. Not only Hayat dengan Bokita punya syarikat jadi isu, fans pun jadi gila juga. Sebab tu isu tu Yes. termasuk akal lah peminat Bokita. I tak check, I tak kecoh. Bila baca comments, ya Allah boleh gaduh isu tu. Sekarang dark pun jadi isu juga. Biasalah. All the brands kan. Okay, yang lain tu semua macam tak nak ambil gambar. Okay. Kita tangkap gambar. Tengok student mana yang mai tak mai. Okay. Okay dah Kak Haji? Kejap nak tengok berapa page ni sebenarnya. Banyak ni page. Tak apa, Haji go page by page je. Okay. Memang go page by page. Okay. Dah. That's it. Okay. Thank you everyone. Okay. Thank you. Thank you semua. Thank you so much. Okay. Alright. Assalamualaikum. Apa-apa Kak Farah Roger lagi Okay, Kak. Thank you semua. Assalamualaikum. Bye semua.